nak buat promosi, mungkin Chinese New Year kot, promosi clearance stock. Okay, jadi kita ada kad jaminan daripada Rapido. Okay, dah baik. Okay, apa benda entah aku tak tahu, tapi okay lah, free gift. Baik. Guys, tengok guys. Terbaik guys. Rapido 1.6. Ini packaging menarik Okay, kita tengok guys. Dia dah bagi free ni. Okay, sekali dengan bearing dia bagi Baik guys. Okay, tak sabar nak pasang ni guys. Okay, ni depan Okay, kita tengok pula bahagian belakang. Merecik. Dia lebih kurang design SP522 Okay, ni bagi belakang. Okay, sini dia ada tulis cok Rapido cok Rapido. Ini punya size 1.6. Okay, terbaik. Pun sama, ada free bearing guys. Okay, sikit-sikit calar tu biasalah, normal lah, calar-calar manja. Okay, sumbu pun dia ada bagi free, free gift. Jadi bagi aku nice lah, nice. Bagi Rapido 1.6 gold. Okay, sama depan belakang. Baik, tengok apa lagi dalam kotak ni. Okay, itu sahaja. Okay guys, ada stiker Ni dia punya seller Thank you seller.